Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Hari ini kita akan membincangkan tentang Rasional Idea Pembentukan Malaysia. Rancangan Pembentukan Malaysia mula berjalan apabila Tunku Abdul Rahman Putra al haj memberikan komitmen terhadap rancangan pergamungan semua wilayah yang terlibat dan mendapat sokongan dengan kerajaan British. Terdapat beberapa faktor pembentukan Malaysia iaitu keselamatan, kesimbangan komposisi penduduk, mempercepatkan kemerdekaan dan membangunkan wilayah Antara faktor utama pembentukan Malaysia ialah untuk mempercepatkan kemerdekaan. Bagi pihak British, pembentukan Malaysia dapat merealisasikan rancangan dekolonisasi serta mempercepatkan kemerdekaan wilayah Borneo, terutamanya Sarawak dan Sabah. Walau bagaimanapun, kerajaan British perlu memastikan usaha ini mendapat sokongan penduduk di wilayah ini. Faktor lain pembentukan Malaysia ialah pembangunan wilayah sering penyataan Persekutuan Tanah Melayu, Sarawak, Sabah, Singapura dan Brunei membentuk sebuah negara bertujuan agar wilayah ini dapat bersatu dalam usaha mempercepatkan pelbagai bidang pembangunan. Pembentukan Malaysia boleh meningkatkan taraf hidup pribumi dalam pelbagai aspek seperti infrastruktur, sosial dan ekonomi yang lebih seimbang. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Selamat sejahtera semua. Hari ini saya akan membincangkan dua faktor pembentukan Malaysia iaitu faktor keselamatan dan keseimbangan komposisi penduduk. Dari aspek keselamatan, ancaman komunis di Singapura menjadi pengancam utama kepada keselamatan persekutuan tanah Melayu. Ancaman komunis di Singapura bermula pada tahun 1950-an apabila ejen-ejen komunis meresap masuk ke sekolah Cina dan kesatuan kerja Kegiatan komunis menjadi semakin aktif di Singapura apabila parti tindakan rakyat People's Action Party di bawah pimpinan Lee Kuan Yew yang memerintah Singapura waktu itu sedang mengalami kemerosotan akibat komunis yang merampas pucuk pemerintahan PAP. Akibatnya, sebuah parti berhaluan komunis iaitu Barisan Sosialis di bawah pimpinan Lim Chin Siong ditubuhkan. Sekadar ini telah membimbangkan persekutuan tanah Melayu dari segi urusan politik dan ekonomi sekiranya PAP digulingkan. Tunku Abdul Rahman bimbang bahawa Singapura akan menjadi pusat kegiatan komunis. Oleh itu, langkah penyatuan dengan Singapura ini dapat memberikan kuasa kepada kerajaan persekutuan dalam bidang keselamatan dan pertahanan bagi membentuk ancaman komunis di Singapura. Selain itu, ancaman komunis di Sarawak juga telah menggugat keselamatan Sarawak dan kawasan di sekitarnya. Sarawak pada waktu itu berhadapan dengan ancaman komunis melalui Gerakan Clandestine Communist Organisation, CCO. Korang mesti tertanya, CCO tu apa ya? Jadi untuk tahu CCO tu apa, kita perlu kembali ke sejarah awal pergerakan komunis di Sarawak. Semuanya bermula dengan Sarawak Anti-Fascist League atau SAFL yang terbentuk pada 1941 yang mempunyai matlamat yang sama seperti MPAJA di tanah Melayu. Okey. Walaupun SAFL dipengaruhi oleh komunis, ianya hanya sebuah pertubuhan yang kecil, tidak begitu aktif dan jarang diketahui umum. Pada tahun 1942, SAFL ditukarkan kepada Liga Pembebasan Bangsa atau dikenali sebagai RLL juga diperalatkan oleh komunis sama seperti SAFL kemudian muncul SOCDYL yang dimetuk pada 21 Oktober 1951 ia boleh dikatakan sebagai asas kepada kumpulan pertama komunis Sarawak yang kemudian ia disekat oleh kerajaan pada 1952 namun pada Mac 1954 Sarawak Liberation League atau SSLL SS muncul sebagai pengganti SOCDYL Gerakan ini juga tidak bertahan lama dan dibubarkan. Kemudian muncul pula Sarawak Advanced Youth Association atau saya. Kali ini tidak seperti yang sebelumnya saya telah uh, berjaya sebagai sebuah gerakan komunis yang kukuh dan aktif. Saya kemudiannya menjadi CEO yang telah saya sebut awal. Kesimpulannya, CCO merupakan sebuah gerakan komunis yang aktif di Sarawak dan setiasa mengancam kerajaan tempatan. Dengan penyataan Sarawak dalam pembuktikan Malaysia, kerajaan British berharap agar ancaman komunis tersebut dapat dibendung. Kesimpulannya, keselamatan merupakan salah satu faktor utama dalam pembuktikan Malaysia kerana ia berperanan untuk memastikan keselamatan rakyat dan kestabilan negara. Seterusnya ialah keseimbangan komposisi penduduk. Pada masa itu, Singapura mempunyai penduduk yang majoriti ini adalah kaum Cina dan jika dikaitkan dengan tanah Melayu, akan mengubah disebah kaum secara keseluruhan. Perkara ini membimbangkan Tunku Abdul Rahman Putra Al-Hajj dan pemimpin UMNO. Oleh itu, pemasukan Sabah dan Sarawak yang bermajoriti peribumi yang dianggap sebagai bumi putra akan dapat menyeimbangkan komposisi kaum dalam masyarakat Malaysia yang baharu. Kesimpulannya, keseimbangan komposisi penduduk amat penting bagi mewujudkan kestabilan politik dan sosial dan dalam jangka masa yang panjang. Itu sahaja daripada saya setakat ini. Sekian terima kasih.